Kali ini kita nak melihat berkaitan dengan electromotive force and internal resistance. Okay, daya gerak elektrik dan juga rintangan dalam. So, untuk topik ni, selalunya pelajar confuse antara dua ni. VIR, okay, merujuk kepada Ohm's Law, dan juga topik yang kita nak tengok hari ni, electromotive force EMF dan internal resistance R kecil ni. Okay. So, apa yang mengelirukannya adalah kalau kita tengok formula bagi potential difference, okay, beza keupayaan, energy supply by the power source to bring a unit charge. Okay, tenaga yang dibekalkan oleh satu sumber kuasa ataupun oleh sumber kuasa untuk membawa seunit charge. Okay, tengok formula ni dan tengok formula bagi EMF dalam buku teks ni. Energy transfer or work done by electrical source to move one coulomb charge in a complete circuit. Okay, nampak formula sama? E over Q. Unit pun sama. Unitnya volt or joule per coulomb. Sama dengan potential difference ataupun beza keupayaan. Jadi, apa yang nak ditunjukkan hari ni adalah apa yang sama, apa yang beza. Okay, apa yang sama, apa yang berbeza. So, first, kita tengok dulu litar ni. Okay, di sebelah kiri, kita ada closed circuit ataupun litar yang tertutup ataupun yang kita hidupkan. Okay, di sini, bila kita hidupkan, emitter dia akan membaca nilai arus. Dia akan ada nilai untuk current flow. Okay, berapa nilai current flow. Okay, contoh, ni cikgu main petik je nombor ni. Katakanlah nilai dia 2 ampere. Okay, 2 ampere ni membawa maksud 2 charge mengalir dalam 1 saat. Okay, macam mana boleh ada charge boleh bergerak? Sebab dia dapat tenaga daripada bateri ni. So, katakanlah waktu ni bila di on, bacaan voltmeter ni adalah 2.7 volt. Apa maksud 2.7 volt? 2.7 joule tenaga untuk membawa satu charge. 2.7 joule of energy per charge. Okey. Yang ini hubungan antara V dengan I. Okey, belajar dalam Ohm's Law, hukum Ohm's, directly proportional. Okey, dan kita dapat pemalarnya adalah R, resistance. Dan resistance ni kalau kita plot graf boleh dapat daripada gradient of the graph, kecerunan graf. Okey. Ini subtopik 2. Okey. Perkara pertama yang kita tengok beza dengan subtopik 3.3, electromotive force and EMF ni, internal resistance and EMF, okey, adalah ni. Tengok bateri ni. Ini off guys. Bila off, circuit tu tak complete. Dan emitter ni tidak ada bacaan sebab tak ada charge yang bergerak. Charge tak bergerak, there's no current. When there's no charge flow, no current, tak ada bacaan emitter, 0 ampere, 0 charge per second. Okay, so volt kat sini ada bacaan ke? Tak ada. Ada bacaan. So di sini contohnya dibaca 3 volt. Okay, 1.5, 1.5 sebagai contoh, 3 volt. 3 volt maksudnya 3 joule untuk bawa satu charge. Tapi dia belum supply lagi. Okay, so untuk memahami dia, bateri dekat sini boleh supply 3 volt. Tapi bila kita on, V dia, potential difference dia, sebagai contoh yang cikgu tunjuk tadi, hanyalah membekalkan 2.7. Dia boleh bagi 3. Tapi bila kita on, dia hanya bagi 2.7. Okay, berapa yang dia tak supply? Dia boleh bagi 3 volt, tapi dia hanya supply 2.7. Sebagai contoh yang cikgu buat ni. So, berapa yang dia tak supply? Yang dia tak supply adalah 0.3 volt. Mana 0.3 volt tu? 0.3 volt ni drop ataupun hilang. Kenapa dia hilang? Sebab dalam power supply ni ada resistance.
So resistance dalam power supply is internal resistance. Internal resistance ni bukan dalam circuit, dia dalam kita punya power source. Okay, jadi sebelum kita pergi kepada contoh soalan, apa yang perlu difahami, EMF sentiasa lagi besar dari potential difference. Electromotive force always higher than potential difference, beza keupayaan. Kenapa? Unit dia sama tapi dia membawa maksud berbeza. Satu yang boleh dibekalkan, yang sebelah sana bila kita on yang dibekalkan. Okay, so cikgu tutup dulu video yang pertama ni macam ni. Sebagai contohnya, kalau korang ada RM10, okay, bila korang ada RM10, berapa maksimum yang korang boleh sedekah? Korang boleh sedekah maksimum RM10 sebab korang ada RM10. Tapi berapa yang kita sedekah? Kalau kata korang sedekah RM1, maknanya RM10 boleh disedekah tapi korang hanya sedekah RM1. RM9 lagi tak sedekah. Sebab apa? Sebab internal resistance. Okay, jumpa lagi dalam video yang akan datang untuk tengok contoh soalan. Bye-bye.